score goal. Who score goal? Anak siapa tu? Wah-wah, man tenang tak kena. Ya, dia tenang, dia tenang kena gol lah. Kau tak kena. Who scored the goal? Who scored the goal? Wah, oh, dia jerit ni tu. Eh, Pakcik. Lapan, Nadir. Man. Makan sekali dua. Terus ni, Man. Man. Setting, terus gol. Terus skor, terus gol pula. Who scored a goal? Who scored the goal? Nice.
take the free kick, Vincent. Vincent, take the free kick. Dia boleh command ni. Tapi tak shot, tapi tarik kanan. Ha, masa tu kanan pun shot. Benda tu saya yang benda kanan. Benda tu yang banyak budak budak tak ada benda tu. Ada. Budak susah dia nak ada. Buat benda macam tu dia tak boleh buat. Belum ni. Baguslah keeper ni walaupun dia main yang atas. Tarik, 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 t
Man. Man, ikut dia, Man. Dia macam kun juga. Tak kena ikut lama-lama. Oh, baru ni je. Saya sengat ke rumah saya. Saya tukar cadang. Lepas tu, cadang tu kosong lagi kata tu. Sekejapnya, abuk pun dia. Malam nak kereta kan dia dah batuk malam. Yang korang suruh minum air tu. Rupanya dia batuk tu, bukan sebab... Sebab punca dia itulah. Saya buka tu, dah 2-3 hari dah buka tu. Dia duduk batuk, saya dengar kong-kong dia batuk. Bukan just, sebab air sedap. Dia just tidur pun batuk. Dia memang batuk. Tapi dia tersedak air, dia lagi batuk tu. Dia batuk tu, tak sedap tengok dalam padang tu, dia batuk. Tekak datang. Lepas dia, Bidat! Kepala pari, aman dengan Arif, jaga! Kepala pari, kepala pari, kepala pari! Solo, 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 solo. Lagi. Beres.